saya dalam keadaan begini, saya nak cakap terus terang lah, biarlah malam ni, malam apa, minggu ni saya bercerita sedikit saudara, bahawa bagaimana waktu Tan Sri Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Ini cerita benar saudara. Saya mungkinlah Datuk Sri saya tak suka benda ni, tapi saya harus menceritakan supaya rakyat faham keadaannya. Bagaimana pimpinan terdahulu seolah mahu mencampuri urusan mahkamah. Sebagai contoh, apa ini, apa, saya melihat bahawa sama ada itu tindakan Tan Sri Muhyiddin ataupun orang kelilingnya, saya tak tahu waktu beliau baru jadi Perdana Menteri. Saya ingat peristiwa itu, waktu itu, sekarang ni pun Datuk Sri Zahid Hamidi sedang dalam pembicaraan sama ada tak ada prima facie terhadap kes 87 tuduhan begitu. Tetapi apa, dalam peristiwa sebenarnya, saya ingat lagi waktu tu Tan Sri Muhyiddin baru dilantik sebagai Perdana Menteri. Lepas angkat sumpah, jadi hari Isnin. Pada hari Isnin tu, pada jam pukul 10 pagi, seperti biasa, Datuk Sri Zahid Hamidi pergi ke mahkamah. Kerana hadir untuk pembicaraan atas apa, tuduhan terhadap beliau. Jadi waktu itu sekitar jam pukul 11, beliau menerima panggilan, pesanan ringkas dalam telefon dia, bahawa mengatakan bahawa Yang Amat Perdana Menteri waktu itu Tan Sri Muhyiddin nak bertemu dengan Datuk Sri Zahid sebagai Presiden UMNO kerana nak membincangkan soal apa ini, apa, pembentukan kabinet dan sebagainya. Datuk Sri Zahid melalui peguamnya meminta keizinan daripada peni hakim, ya, saudara, hakim Lawrence Disquera, bahawa katanya bahawa mintalah supaya tangguhkan perbicaraan kerana lepas ni belah petang nanti dia sambung, boleh sambung, tak ada masalah, dia kata, sebab nak pergi ke pejabat Perdana Menteri. Jadi hakim menimbangkan permintaan tersebut, mengizinkan. Sudah tahu apa berlaku? Dalam perjalanan Datuk Sri Zahid Hamidi ke pejabat Perdana Menteri, keluar satu kenyataan daripada PMO, daripada Perdana Menteri, mengatakan bahawa tiada pertemuan antara Perdana Menteri dengan orang politik. Waktu itu Datuk saya tak baca lah kenyataan tersebut, dia teruslah pergi nak bincang katanya. Bila sampai saja di pejabat Perdana Menteri, mereka beritahu bahawa Perdana Menteri tak ada. Alasannya kerana bekerja untuk pergi ke Muar, untuk menziarahi pusara kedua ibu dan bapanya. Ya, kita tak marah benda begitu, tapi persoalannya kenapa jadi begitu? Jam dah pukul 12:30 tak silap saya. Jadi okeylah, kata saya, tak apalah. Dan saya kata tak apalah kalau begitu, dia patah balik ke mahkamah lah. Dan saya, bila petang, sebelah petang, saya ada di mahkamah waktu itu. Saya ingat lagi, saya mendengar bahawa ini apa, pendawa raya, raja apa ke nama tu, dia kata bahawa Datuk Sri Zahid Hamidi sudah melakukan contempt of court kerana menipu mahkamah. Jadi saya merasakan ini seolah ada perancangan. Kelangkabutlah peguam saya, Datuk Sri Zahid Hamidi bersilat di mahkamah mengatakan tidak, ini kebenaran. Bila nak tunjuk apa ni pasangan ringkas tu, tak boleh nak pakai. Okey, kalau begitu Datuk Sri Zahid menghubungi sesuatu politik Datuk Sri Tan Sri Muhyiddin. Katanya okey, tak apa, besok dia, pagi esok dia akan keluarkan surat untuk mengesahkan. Jadi Datuk Sri Zahid melalui peguam bagi tahu berhakim bahawa ini apa, insyaAllah besok adalah surat mengesahkan bahawa permintaan supaya beliau pergi ke pejabat Perdana Menteri. Okey, sekarang keesokan harinya apa berlaku? Bila dia minta surat, dia kata saya, jawatan saya sebagai sesepatik belum dapat, belum disahkan. Jadi saya tak boleh mengeluarkan sebarang surat. Jadi dalam keadaan begini, terkapai-kapai Datuk Zahid, Presiden UMNO, saudara. Jadi kalaulah hakim waktu itu tidak memikirkan bahawa apa ini, apa kebenaran, kewajarannya, kalau diikut kendak daripada pendawa raya, maka Datuk Sri Zahid Hamidi boleh dijatuhkan sebagai contempt of court, menghina mahkamah, dan sebagai seorang yang pembohong. Apa maksudnya? Kalau beliau disahkan sebagai pembohong, ertinya apa sahaja argumen dia dalam untuk membela diri ini tidak boleh dipakai lagi. Jadi saya melihat inilah juga antara campur tangan ataupun mengenakan seorang tidak ada keikhlasan. Dan ini saudara, saya terpaksa menjelaskan kepada saudara, inilah yang dialami oleh Presiden UMNO yang begitu tegas tidak mahu membawa UMNO menyertai PBM.
yang tegas tidak menunduk kepada kehendak permintaan Tun Dr. Mahathir supaya dibubarkan UMNO ini, supaya semua ahli UMNO menyertai Parti Pembangunan Bersatu. Ini keadaannya secara saya sebab itu sekarang ni saya melihat apabila isu Tan Sri Mahathir mengatakan tidak, supaya Perdana Menteri jangan campur tangan urusan mahkamah. Jadi artinya apakah pimpinan kerajaan terdahulu ada campur tangan mahkamah? Bila you kata tidak mahu Perdana Menteri sekarang ini mencampuri urusan mahkamah, menentukan sama ada Datuk Zahid ataupun Datuk Najib dilepaskan dan sebagainya, artinya sudah ada campur tangan waktu yang lepas. Kalau tidak, kenapa dia keluarkan kenyataan begitu? Sedangkan yang berhormat Datuk Sri Suhaib Sabri, dia pengamal undang-undang, dia seorang peguam juga, dia tahu. Dan dia pun tidak suka benda ada campur tangan mahkamah dan sebagainya. Dan hari ini bila keluar kenyataan sebut, apabila Tan Sri Mahathir menghadiri perasmian parti gerakan, dia menekankan bahawa Perikatan Nasional akan menarik sokongan. Ini juga merupakan satu ugutan, saudara. Jadi apakah Perdana Menteri terpaksa beritahu berhakim? Kenakan jugalah supaya mengikut kehendak. Mana boleh begitu? Kalau mahkamah sekarang ni, perbicaraan Datuk Sri Zahid, Datuk Sri Najib sekarang ni dah ada dapatan baru, ada perkembangan terbaru. Apakah ini mengundang kemarahan Tan Sri? Saya tak tahu. Jadi Tan Sri, ada Datuk Sri Perdana Menteri, dia tak nak campur, biarlah. Kalau hakim mengatakan bahawa boleh dibuka semula, banyak pengamal undang-undang mengatakan bahawa boleh perbicaraan itu dibuka semula, boleh ditangguhkan penghakiman. Dalam keadaan begitu, jangan nak marah Perdana Menteri. Ini saudara, saya melihat bahawa sekarang ni Perdana Menteri kita ni tak habis-habis kena unggul. Ini saudara kena ingat. Jadi saya mengharapkan agar ya mak Datuk Sri Suhaib Sabri tak usah fikir panjang lah. Dalam keadaan begini, bubar aja lah parlimen. Letih, saya tengok, saya pun bersimpati dengan beliau. Saudara, sebab saya melihat Ugut Orang PAS, Ugut Kumpulan Azmin, Ugut Datuk Tan Sri Mahathir, Ugut. Itu belum lagi perangai-perangai orang UMNO ni. Kau tak dapat itu, tak dapat ini. Macam-macam saya dah dengar. Cuma saya tak boleh nak lontarkan sebab saya tak ada bukti. Ugut sana, Ugut sini. Gajah Ion, 21 kerusi DUN sudah boleh jadi kerajaan binaan UMNO. Itu betul, itu di Melaka saudara. Tapi bukan kerajaan di Malaysia. Dan semalam ini rombongan daripada pimpinan UMNO Barisan Nasional yang diketuai oleh Dato' Sri Mat Hassan selaku timbalan presiden mengadakan pertemuan di Sarawak. Memang UMNO Barisan Nasional tidak menurunkan calon. Kita tengoklah sebab, tapi memang kita dulu pun berkawan rapat dan merupakan parti pribumi, parti PBB adalah sebahagian dari Barisan Nasional sebelum pembubaran parti sebut daripada mengerti Barisan Nasional menghubungkan GPS. Bagaimanapun saya tengok ada kenyataan yang mana benar atau tidak saya tak tahu, bahawa Tan Sri Mahathir kata pada PAS jangan bertanding di Sarawak pula. Dah ada sikap-sikap kediktatoran, jadi PAS boleh tolerate benda macam tu? Saya tak tahulah macam manalah kepimpinan daripada PAS boleh tolerate bila orang kata jangan bertanding. Jadi PAS pun aku tak boleh bertanding. Sedangkan kalau dengar UMNO Barisan Nasional, tak ada benda. Kau nak bertanding, bertanding lah. Kalau kau ada dalam Muafakat Nasional, kita boleh ada perbincangan dan sebagainya. Kita tak ada sebarang paksaan. Malahan UMNO Barisan Nasional sentiasa menghormati PAS. Nak bertanding, gunakanlah lambang PAS. Tak perlu ada lambang Barisan Nasional. Itu waktu di Melaka dulu, saya. Jadi saya melihat sekarang ni bahawa ramai pengkritik-pengkritik politik merasakan bahawa yang amat berhormat Perdana Menteri kita ni dalam keadaan yang tak amat sukar.